السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. كيف حالكم اليوم؟ طيب، اليوم سنستمر درسنا لسنة الرابعة اللغة العربية الوحدة الأولى، يوم التسجيل الجامعي، هاري بندفتران يونيورسيتي. الخطوة الأولى في حياة الجامعية. Langkah pertama dalam kehidupan universiti. Taib, darasna al-kalimat, kita dah belajar tentang kalimat-kalimat yang berkaitan dalam tajuk ini, al-wahda al-ula, masalan al-musajjil. Al-musajjil. Al-suar, al-diplom, baccalaureus. Istimarat, al-nasharat. Fa'al, tu'iddu, yadfa'u, yastafsiruna. يتعارفوا يشتركون يهتموا فعل الاسم الموظفون التسجيل هذه الكلمة الجديدة لوحدتنا. طيب لوحدة الأولى pada tajuk pertama ini juga, وحدة yang pertama ini bahagian kalimat juga, kita membincangkan tentang tarkib sarfi, sambungan daripada tingkatan 4 tentang sarf. Apa yang berkaitan dengan sarf? Baik, perkataannya adalah contoh, masalan ifta'ala, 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 asal daripada fa'ala tambahan huruf alif dan ta, ifta'ala. Baik, contoh perkataan iltahaqa bagi fi'il madhi, iltahaqa fi'il madhi. Fi'il mudhari' yafta'ilu, yafta'ilu, contoh yaltahiku, fi'il mudhari', fi'il مضارع. فعل أمر. contoh perkataan وزن ya. ini sebut sebagai وزن. افتعل أمر. افتعل. طيب contoh perkataan التحق. التحق. ini sebaris ni namakan sebagai وزن. yang ini ialah contoh bagi وزن-وزن tersebut. طيب تصريف الأفعال. okay, kita dah bincangkan وزن yang pertama iaitu افتعل. if ta'ala. Contoh wazan lain iaitu tafa'ala. Tafa'ala. Okey, tafa'ala. Okey, fa'ala tambahan ta dan juga alif. Contoh perkataan dia ta'arafa, fi'il madhi, ta'arafa. Ta'arafa. Fi'il mudhari' yata'arafu. Yata'arafu. Okey. Contoh bagi fi'il amar ta'araf. تعارف وزن تفاعل تفاعل يتفاعل تفاعل kita lihat pada baris dan juga tambahan huruf adalah sama. Asalnya fa'ala tambah ta dan juga alif, yang ini tambah ta dan juga alif. Pada fi'il mudhari' pun sama juga. Okey, ya ta alif, ya ta alif. Okey, perkataan asalnya arafa. Okey, tafa'al, تفاعل، تعارف، تعارف، تا ألف، تا ألف. أوكي، baik. وزن yang seterusnya، وزن yang ketiga، تفاعل، تفاعل، bagi fi'il madhi. Okay. تفاعل، fa عين لام. Tambahan dia adalah huruf ta dan juga عين، عين شدّة، عين huruf عين. Okay. تسلّم. Tasallama, asalnya salama, salama, ta dan juga ain, tambahan. Okey, tambahan sabdu, tambahan doublekan perkataan tersebut. Okey, contoh fi'il mudhari' yatafa'alu, wazan dia, acuan dia yatafa'alu, contohnya yatasallamu, yatasallamu, yatasallamu. Baik, wazan contoh bagi fi'il amar tafa'al, tafa'al, tasallam, tasallam. Baik, untuk memahami perkataan tersebut, pada perkataan iltahaqa, wazan tadi kita sebut sebagai ifta'ala. Wazan dia ialah ifta'ala. Contoh dia iltahaqa. Apa maksud iltahaqa? Menyambung, menyambung. Contoh ayat iltahaqa Muhammad biqismil lughah arabiyyah fil jami'ah. Okey, Muhammad menyambung di bahagian bahasa Arab di universiti.
di university. Okey, menyambung. Okey, contoh yang kedua tadi, tafa'ala. Tafa'ala, di sini digunakan fi'il mudhari', ya tafa'alu, wazan dia, perkataan dia, ya ta'arafu. Apa maksud ya ta'arafu? Ya ta'arafu maksudnya suai kenal. Suai kenal, berkenalan, ta'aruf bahasa Melayu kita. Ya ta'arafu talabatul jududu fil usbu'i ta'arufi wa tawjih. Okey, pelajar-pelajar bersuai kenal, pelajar-pelajar baru al-judud dalam minggu perkenalan, suai kenal ataupun kita sebut sebagai orientasi. Minggu orientasi. Okey, perkataan yang ketiga yang kita sebutkan tadi atas wazan tafa'ala. Tafa'ala, contohnya tasallama. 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 Apa maksud tasallama? Tasallama adalah menerima. Tasallama menerima. Di sini dia beri contoh tasallam. Maksudnya digunakan fi'il amar. Gunakan fi'il amar. Ya talib, wahai pelajar, lelaki, tasallam hadin nasyarat. Terimalah sebaran ini. Terimalah sebaran ini. Okey, baik. Terimalah pelajar sebaran ini ataupun pamphlet ini. Pelajar terima pamphlet ini. Pelajar terima pamphlet ini. Okey, baik. Seterusnya, satu latihan. Okey, satulah latihan. Ya tullab, ta'arafu bainakum fi kulliyat. Ya tullab, ta'arafu bainakum fi kulliyat. Baik. Pada ayat ini, kita boleh kenal pasti mana isim, mana fi'il madhi, mana fi'il mudhari' dan mana fi'il amar. Mana fi'il amar. Okey, dalam ayat pertama, ya tullab ta'arafu bainakum fi kulliyat. Bersuai kenallah antara kamu dalam fakulti kulliyat. Fakulti. Okey, kita ambil keseluruhan dahulu. Ya talibah ikhtari al-mawad fi hadal fasli. Wahai pelajar, pilihlah, ikhtari untuk perempuan ya. Ikhtari al-mawad, pilihlah subjek dalam kelas ini. Yang ketiga, ya taqaddamul aba. Ya taqaddamul aba ilal amamul qa'ah. Ibu bapa, okay, datang ke hadapan qa'ah. Okay, qa'ah, dewan di daf'i rusum untuk membayar yuran. Okey, yang keempat, al-rabi' al-wazzafuna tasallamuna suara minal mushtarikina. Pegawai-pegawai tasallamu menerima. Menerima gambar-gambar daripada para peserta. Peserta. Yang kelima, talibul jami'ah. Pelajar universiti istama'a mendengar ila ta'limat kepada ta'limat amsi. Okey. Dalam kelima-lima ayat ini, kita boleh kenal pasti perkataan isim dalam perkataan dalam ayat-ayat tersebut. Pertama, tullab. Kemudian, al-kuliyat, fakulti. Talibatun, pelajar perempuan. Al-mawad, subjek-subjek. Al-faslu, kelas. Al-qa'ah, dewan. Al-muazzafuna, pegawai-pegawai. Al-suara, gambar-gambar. Ta'limat, ta'limat jami'ah university. Ini contoh-contoh perkataan isim. Okey, yang kedua ialah fa'al, iaitu fa'al madhi. Ada satu, dua. Tasallamu menerima. Tasallamu, mereka menerima. Yang kedua, istama'a mendengar. Istama'a mendengar. Baik, fa'al mudhari' dalam jumlah-jumlah tersebut antaranya adalah ya taqaddamu, ya taqaddamu, datang ke hadapan. Okey, fi'il amar. Fi'il amar, yang mana fi'il amar? Ta'arafu. Ta'arafu, berkenal-kenallah. Okey, macam mana kita kenal fi'il amar? Sebab dia dalam ayat konteks percakapan. Ajukan, ya tulab, ta'arafu. Mestilah bentuk arahan. Okey, al-amru ikhtari. Ikhtari, pilihlah. Ya talibah. Okey, percakapan. Ikhtari, pilih. Okey, baik. Okey. Ini contoh bagi perkataan wazan yang diberi. Okey, contoh ifta'ala iltahaqa. Yatafa'alani, ikut bentuk dia, yatasallamani. Tafa'al, fa'il amar. Tadaras.
Ifta'ilu iltahaku. Okey, setakat itu dulu tentang perkataan-perkataan baru dan juga tasrif fa'al. Okey, tiga perkataan fa'al yang baru iaitu ifta'ala, tafa'ala dan juga tafa'ala. Tafa'ala. Okey, tafa'ala. Tiga wazan dan juga tiga contoh. Ifta'ala iltahaqa, yatafa'alu, tafa'ala ta'arafa dan juga tafa'ala tasallama. Okey, wallahu alam. Terima kasih.